Hai semua, Assalamualaikum. Bersama saya lagi, Cikgu Hidayah. Hari ini kita akan sama-sama untuk mempelajari bagaimana ingin menulis nombor dalam angka dan perkataan menggunakan sistem Hari Raya Puasa. Baik, sekarang cikgu nak terangkan cara untuk anda menulis dalam angka dan juga perkataan menggunakan teknik Hari Raya Puasa. Okey, teknik Hari Raya Puasa ni sebenarnya untuk mudahkan awak ingat dia punya nilai tempat, okay, daripada belakang. Sa, puluh, ratus, ribu yang cikgu dah birukan tu, okay? Jadi Hari Raya Puasa, awak ambil sa, puluh, ratus dan ribu. Okay, sekarang cikgu bagi satu nombor. Okay, cikgu nak awak tulis dalam perkataan menggunakan jadual Hari Raya Puasa sepuluh hari ni. So awak masuk daripada belakang, sifar, dua, tiga. Jadi bila nak tulis kepada perkataan, awak seperti mengeja daripada depan, eh. Tiga, pastikan ejaan tiga betul. Tiga apa? Tiga ratus. Okey, kemudian dua, ejaan dua pun kena betul. Dua apa? Dua puluh. Okey, dekat rumah sa, sifar. Sifar tak payah sebut sebab tak ada nilai. Dan sa pun memang kita tak payah sebut. Dia special, istimewa. Dia tak ada disebutkan tapi dia ada dekat situ. Okey, jelas semua? Okey, next question. Contoh, kalau saya bagi awak nombor macam ni. Okey, 7, sifar 4. Masuk dari belakang. 4, sifar 7. Okey, macam mana nak tulis dalam perkataan? 7 apa? 700. 700. Sifar tak ada nilai. Jadi puluh tu pun kita tak payah sebut. Kita terus tulis 700. Lepas tu terus 4. Tapi perlukah ada sa kat belakang? Tak perlu. Walaupun tak perlu tulis sa, kita kena ingat dekat belakang tu adalah nilai tempat sa. Okay, okay, last sekali, satu lagi contoh. Okay, masuk dari belakang, eh. 6, 1 dan 5. So kita tengok 5 apa? 500. Baik. Adakah kita perlu tulis 10? Okey, kita tak boleh tulis 10 sebab kita kena tengok dengan nombor sebelah dia. Dia tak ada 106, tak ada. Okey, jadi kita akan sebut sekaligus. 506. Okey, sorry. 16. Okey, tu cara dia nak tukar daripada angka kepada perkataan. Okey, kalau terbalik pula, daripada perkataan nak tukar kepada angka. 709. Okey, contoh, eh, daripada perkataan. Awak tak boleh bayang macam mana nak tukar daripada perkataan kepada angka pula ni. Buat juga jadual sepuluh hari ni. Okey, Hari Raya Puasa awak ni. Kemudian awak kena tengok dekat sini. Baik, 7 untuk rumah 100. Jadi rumah 100 mana ni ke? Tak, ni rumah 1000. So 7 saja kat sini, okey. 10 ada tak kat sini 10? Tak ada. Jadi 10 letak ke sifar. 9 bila tak ada apa-apa kat belakang maksudnya adalah untuk sa. Jadi cara tulis dia 709. Okey, untuk 1000 ni tak payah ada nilai. Dia sebenarnya bila tak ada nilai kat sini sifar sebenarnya. Tapi kalau sifar kat depan dia tak perlu dibaca pun. Okey, dia tak ada nilai. Baik. Next. Sekiranya awak awak dapat perkataan 896. Okey, tengok, eh. Tengok satu persatu daripada depan. 800. Jadi rumah ratus. Rumah ribu tak ada kan? Biarkan je. Okey, jadi 800 rumah ratus. 90. Jadi rumah puluh letak 9. 6. 6 bila tak ada apa-apa yang disebut tu maksudnya sa lah tu. Okey, so boleh tukarkan daripada perkataan dan kepada angka menggunakan sistem Hari Raya Puasa. Baiklah semua, cikgu harap anda jelas dengan penerangan kali ini. Semoga kita berjumpa lagi pada kelas akan datang. Stay safe, stay healthy. Bye.